Hatu selamat sejahtera, selamat malam, salam reformasi, salam perjuangan saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Kita rasa macam apa orang kata sekarang ni apa dunia politik macam tak berapa macam mana kata tak berapa meriah, kurang mungkin antara sebab-sebab kenapa kita rasa macam tak perlu nak ambil tahu sangat sebagainya tapi macam saya katalah, kita akan sentiasa bersiaran terima kasih Dan daripada pelbagai tempat oh Asfar Razik Rachman LTL dari Universiti Pertahanan oh universiti pertahanan thank you orang universiti pertahanan LTL dari Sarawak hadir dari Labuan Firdaus Syaifulah terima kasih ke Adanal Semanggol oh Facebook Adanal Semanggol lah ini daripada Facebook kita Uh, kemudian kita ada Nazri Pulau Indah daripada YouTube kita uh, VPN <laughs> Pasik uh, Mat Selamat Mat Selamat LTL Cepur thank you orang Cepur terima kasih Tasik Ipoh Kota Kinabalu uh, Lekir Hadir terima kasih Beluran pun ada Penang terima kasih alright Sabah Sarawak uh, Semelanjung ramai datang seluruh dalam negara luar negara terima kasih saya ucapkan Uh, politik sekarang bosan sebab pembangkang. <laughs> dia taklah bosan sebenarnya. Bagi saya bagus juga menghiburkan. Ni saya nak cerita tuan-tuan eh. Kadang-kadang a -kadang, um, yalah pembangkang sekarang ni dia bukan masa-masa kita jadi pembangkang dahulu tau. Kita ni kita yang mendedahkan MDB skandal-skandal uh, apa orang kata kondo apa lembu dalam kondor eh lembu dalam kondor dan sebagainya. So kita yang dedahkan. Pemakang sekarang dia tahu fitnah. Okey, Bobo ni, ni saya nak cerita sebelum saya start eh. Ni cerita malam ni kita akan bawa kepada tapi sebelum saya start. Uh, ada eh saya tengok dalam uh, apa orang kata dalam Facebook, YouTube saya, TikTok dan sebagainya. Terutama TikTok lah. Geng-geng yang main isu planta tu. Saya tahu benda tu eh, planta tu dimulakan oleh Papukari eh, Salim Salim Singh. Uh, Salim Singh eh. Salim Singh yang mulakan Cerita tu konon dia interview seorang mamat ni. Dia mamat ni dia kata dia satu sel dengan Anwar Ibrahim dan dia main dengan Anwar Ibrahim kat dalam tu guna pelantau whatever lah dia cerita. Saya tak dengar sangat sebab saya tak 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 tahu detail. That's why the word pelantau comes in. Uh, yang bestnya mamat yang menceritakan itu, dia kamera tak buka. Dia buat live dengan Papua Kari tapi dia tak buka kamera dia tak sebut siapa nama dia, siapa detail dia, butiran semua. Dalam jangka masa yang sama beberapa selang tak lama lepas tu saya buat saya dedahkan saya siarkan satu live video yang mendapat lebih 100,000 tontonan di antara uh, interview saya dengan Poknik. Poknik ni adalah warden yang menjaga Datuk Seri Ani Ibrahim sewaktu di Sungai Buloh pada siri liwat pertama tahun 2000 sehingga 2000 uh, 2002 2003. Uh, beliau menjaga beliau adalah warden yang ditugaskan untuk menjaga Datuk Seri Anwar Ibrahim dan live saya tentang uh, interview tersebut ada di YouTube tuan-tuan boleh tengok sendiri uh, antara interview saya dengan Pak Nik Pak Nik seorang warden yang dah besar lah tetapi beliau bertanggungjawab menjaga uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim daripada tahun 2001 sehingga 2000 sehingga beliau uh, apa Datuk Seri Anwar Ibrahim dipindahkan lah dan ada gambar ada semua semua ada kat situ dan Datuk Seri Anwar Ibrahim memang kenal beliau ok so tuan-tuan boleh tengok sendiri Okay. pendedahan daripada pendedahan tersebut kita tahu cerita pelantar tu pembohong, fitnah. Tetapi masih juga orang guna kan, uh, guna uh, cerita fitnah ni untuk sebut pelantar-pelantar-pelantar dia nak mengindikasikan benda itu. Kan? Suka betul orang kita dengan cerita-cerita seks ni, tuan-tuan. Memang sangat suka dia orang. Eh? Orang kita ni memang suka sangat cerita-cerita skandal seks ni. Sebab tu skandal seks ni masih laku dalam negara kita. Dia bab rasuah, bab apa semua tu dia orang tak apa nak minat. Tapi bila melibatkan skandal seks, terutama kalau seks luar tabi'i, oh seronok dia. Baik. Cerita dia macam ni. Baru-baru ni dalam selang 2, 3, 4 hari lepas, terdedah. Ni bukan geng Pakatan Harapan yang mendedahkan tuan-tuan. Ini geng daripada bersatu. Okay. What happened is, Papu Kari ni, uh, apa orang kata, Salim Singh ni, dia ni adalah geng Ato. okay? dia ni geng Ato. Matun, Ma geng Ton, geng Papagomo, Salim ni geng Ton. Dan mereka sekarang ni belaga memang gaduh besar dengan geng Bersatu. utama seperti uh, Ratu Naga. Ratu Naga pula bergaduh dengan Syafiq Halim, bergaduh dengan Cek Gubad. Uh, so dalam Bersatu semua belaga angin, di antara Salim dengan geng yang uh, Ratu Naga ni pun belaga angin. Disebabkan dia orang bergaduh, bergaduh, bergaduh. Ini Tuhan nak tunjuk, tuan-tuan. Eh? Tuhan Maha Kaya, Tuhan Maha Besar. Kami tak buka pun cerita tu. Dia orang sendiri yang buka cerita, terdedah. Rupanya cerita itu adalah palsu. Cerita itu adalah fitnah. Dan orang yang kononnya duduk dalam penjara pun tak pernah pun duduk dalam penjara. Tak pernah tak pernah tengok pun penjara itu macam mana. Tak pernah masuk pun dalam penjara. Lock up pun tak pernah masuk. Rupanya. Rupanya cerita itu adalah fitnah dan bukan kami yang dedahkan. Yang mendedahkan adalah geng apa nama geng dia orang sendiri yang mendedahkan perkara tersebut. Dia orang sendiri yang cerita ini adalah palsu, ini adalah kerajaan dan dan menurut orang yang cakap tu dia kata saya tak sanggup nak menanggung dosa fitnah lagi. At least dia dia mula-mula dia kata saya pun percaya dan good lah saya pun tak, saya tak kenal dia siapa sebenarnya. Dia kata saya pun percaya benda tu tapi saya tak sanggup nak menanggung dosa fitnah Ah, saya tahu benda itu Ifnah kudus kepada dia sekurang-kurangnya dia sedar dia bertaubat dalam masa dia hidup sekarang ini dan kita saya bagi saya tuan-tuan kalau dia bersikap demikian kalau dia ikhlas kita doakan semoga taubatnya diterima tapi yang geng-geng sebelum ini macam mana geng-geng sebelum ini macam mana geng-geng yang dok menyebar dok type-type ni macam mana tuan-tuan kan macam mana dia ada yang kata, Imam kata KR, buatlah report kalau mereka fitnah. Isu dia, yang mendedahkan ini Imam, bukan orang kami. Orang kamu yang mendedahkan dan orang kamu yang kata itu adalah fitnah. Malah, orang yang kononnya jadi pelantar itu pun ditunjukkan gambar dia. Dan orang itu tak pernah, Imam, masuk ke dalam penjara pun. Tuan-tuan, kita tak payah buat report dekat polis pun. Sekarang ini bila puak-puak kamu sendiri dah mengaku itu fitnah, dengan kamu-kamu sendiri kalau tak bertaubat, maka kamu akan mengangkat cari Anwar Ibrahim dekat akhirat di Padang Masyar yang abadi, yang jelas, yang nyata, yang benar. Kamu berani dan sanggup ke Imam? Kita Imam ni, Imam KR ni, kamu boleh guna akaun palsu. Kamu boleh guna fake account, tetapi ketahui lah Allah maha mengetahui siapa kamu di sebalik fake account itu. Allah tahu siapa kamu di sebalik fake account itu. So tak payah. Kami mungkin tak tahu. Kami mungkin tak kenal muka kamu. Kami mungkin tak tahu siapa kamu. Gunalah fake account sebanyak mana sekalipun, kan? Ha? Contohnya kita kata gunalah fake account sebanyak mana sekalipun guna. Tetapi ketahui lah melainkan kamu tak beriman dengan Tuhan lah. Betul tak? tahu tahu guna pono. Ha, melainkan kamu ni orang kafir yang tak beriman dengan Tuhan dan hari akhirat, kita tak boleh kata apalah, kan? Tapi kalau even tak beriman pun bukan bermakna tidak akan di soal sesat di padang mahsyar lah. Tapi poin saya adalah tuan-tuan, betapa Tuhan itu maha kaya Allahu Akbar. Dan orang pas Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah dedahkan penyelewengan dan fitnah kamu di dunia. Allah sebarkan dan dedahkan penyelewengan kamu bukan daripada mulut saya. Bukan daripada mulut penyokong Pakatan Harapan. Tetapi daripada mulut penyokong dan pendokong kamu sendiri. Kalau itu pun kamu kamu tak nampak, saya tak boleh nak kata apa tuan-tuan. Ini Al-Quran sebut ditutup hati mereka, ditutup mata mereka, ditutup telinga mereka daripada kebenaran. Benar macam mana pun kita bawa di hadapan mereka bukti yang nyata Macam cerita Nabi Isa kan Diturun makanan daripada langit pun Kan? Ha? Diturun makanan daripada langit pun Mereka tetap tak nak beriman Kerana apa? Hati mereka dah penuh dengan kesombongan Tuan-tuan, kita kena faham ha? Iblis itu dihalau daripada Dijadikan apa orang kata makhluk yang paling hina Bukan kerana dia tak ada ilmu Bukan kerana dia tak tahu Iblis itu dijadikan makhluk yang paling hina di di orang kata apa dihalau oleh Allah Subhanahu taala kerana sifat kesombongannya terhadap kebenaran. Itu hakikat. Itu fakta. So bila kebenaran datang kepada dia, dia sombong daripada kebenaran tersebut. Kan dia sombong daripada kebenaran tersebut. Tuan, -tuan ni saya belum masuk cerita point saya nak bawa malam ni saya, saya akan masuk ke poin itu sebentar lagi. Uh, saya saya teringat satu sajak yang saya tulis Saya tulis sajak ni hari tu uh, Saya baca sajak tu beritahu tentang kebenaran Mungkin Elan lepas ni Elan potong bahagian sajak ni Elan eh Okay Dia bukanlah sajak Bukanlah sajak-sajak Tapi more kepada kata-kata saya lah Jika kita nyatakan kebenaran kepada orang yang pintar Orang pintar akan percaya jika kita nyatakan kebenaran kepada orang yang bodoh, orang bodoh akan tersinggung. Taksub itu, taksub itu bukan tidak mengenal fakta. Taksub memilih milih fakta supaya endampak seakan selari dengan pembohongannya. Seribu orang yang jahil itu bisa tertipu dengan satu pembohongan. Namun seorang yang bijak akan dapat mengenal satu kebenaran dalam seribu pembohongan tersebut. Ingat, Bijak atau bodoh kita bukan berapa banyak ilmu yang kita ada. Tapi bagaimana kita mengenal pengajaran dan pelajaran dalam ilmu tersebut. Kan? Ah. Jadi tuan-tuan, kadang-kadang itulah dia tahap-tahap. Dan hari ini, antara lifestyle-lifestyle hari ini menyentuh tentang perkara tersebut. Menyentuh tentang perkara iaitu bagaimana kebodohan yang menjadikan menjoh, kebodohan menjadikan kita bangsa yang yang apa orang kata yang terpinggir. Kebodohan dia dia bodoh ni tuan-tuan, bukan tak ada ilmu. Bagi saya lah. Kebodohan, kedunguan ni bukan tak ada ilmu. Ketaksuban ini bukan tak ada ilmu. Tetapi kesedaran dia ditutup. Okey, kebodohan itu apabila kesedaran dia ditutup dengan ketaksupan Menjadikan dia bodoh Okay So saya akan uh, Bawa beberapa cerita Kita akan tengok Dan saya akan ulas perkara tersebut Baik Zaid kepada AMNO, Malaysia bukan negara teokrasi. Bekas Menteri Undang-Undang mengkritik respon AMNO berkenaan cadangan pindaan pelambangan dibuat susulan pembatalan 16 peruntukan dalam enakmen Kanun Syariah Kelantan. Zaid mempersoalkan jika pemimpin AMNO memahami bahawa Malaysia bukanlah sebuah negara teokrasi sebaiknya berlandakan usang undang-undang sivil. Sebelum kes Nick Ailin, adakah pemimpin AMNO sejak tahun 57 bukanlah sebuah teokrasi tetapi negara undang-undang sivil. -undang Ini bermakna bukan semua hukum agama perlu dijadikan undang-undang. Undang-undang sivil -undang adalah sumber utama dalam mentadbir negara. Sistem syariah adalah undang-undang peribadi tetapi badan undang-undang umum bukan undang-undang agama. -undang Adakah mereka tidak tahu soal Zaidi X? Pada Jumaat lalu panel 9 hakim. Okey. Untuk makluman tuan-tuan juga, Zaidi ni tahun 2013 mengaku dia tak, tak setuju dengan apa orang kata uh, Majlis Agama Islam Uh, apa orang kata me, mendakwa mereka yang masuk ke pusat judi empat uh, nombor ekor sebab dia pun beli nombor ekor itu kata dia kan itu 2013 mungkin tahun ni dah berubah lah tak apalah <laughs> baik saya nak betulkan sikit kenyataan Zaid ni partly saya setuju Okay, secara partly saya setuju apa yang dia kata negara kita bukan negara teokrasi dan sebagaimana yang berlaku sebelum zaman renaissance di mana pada waktu itu negara-negara barat Eropah umpamanya diperintah oleh gereja dan juga raja. Negara Islam, sokol negara Islam atau negara yang diperintah melalui Islam bukan negara teokrasi dan ini ditulis oleh Dr. Yusuf Al-Kardawi dalam buku beliau Fikud Daulah. Bahawa negara kita bukan sebuah negara yang ditakbir oleh ulama. Bukan negara yang ditakbir oleh ustaz. Bukan negara yang ditakbir berdasarkan otak fikir seorang ulama atau seorang ustaz. Kita bukan negara syiah, tuan-tuan. Hanya negara syiah yang berpandangan imamah itu dalam konteks akidah. Dan itu antara pandangan yang dibawa oleh PAS. Okay? Now, kalau negara kita bukan negara teokrasi, adakah negara kita negara sekular yang tidak berandaskan agama? Itu pun salah juga. Negara Islam yang sebenar. Saya tertarik dengan satu tulisan oleh seorang profesor dari... Saya tak ingat nama dia. Dia mengatakan bahawa pemerintahan Islam bukan negara Islam. Pemerintahan yang Islam yang sebenar tidak memerlukan negara Islam. Ha? Maksudnya daripada kita nak membentuk pemerintahan Islam yang benar, pemerintahan Islam yang sebenar kita tak memerlukan sebuah negara Islam. Sebab negara Islam tu bukan satu negara yang dibentuk. Dia negara yang terjadi. Ha, oh, macam mana pula Is? Apabila pentadbiran tersebut kita kata menepati ciri-ciri Islamik, maka itulah negara Islam. Kita tak boleh ambil sebuah negara, kita buat acuan kita, kemudian kata inilah negara Islam. Tak wujud. Kerana sebab apa? Islam itu tidak ada negara. Islam itu agama. Sepatutnya negara itu mengikut acuan dan bentuk serta objektif morality yang diletakkan. Ciri-ciri umum yang diletakkan oleh agama. Ciri-ciri ini yang diikut. Luasnya pemerintahan terpulang kepada bagaimana negara itu diperintah. Sebuah negara yang bercirikan yang mengikut aliran Islam di China mungkin berbeza dengan di Malaysia. Mungkin berbeza dengan Amerika, mungkin berbeza dengan Saudi Arabia, mungkin berbeza dengan negara di Afrika umpamanya. Negara itu berbeza-beza coraknya sebab Islam tidak pernah menggariskan satu bentuk tubuh satu acuan, satu tekad, satu orang kata apa, ketetapan inilah dia negara Islam. Tak ada. Yang berpandangan demikian, hanyalah syiah. Ahli sunnah wal jamaah, kita memandang bahawa selagi mana kita ditakbir, tidak bertentangan dan bercanggah dengan Islam, maka itulah dia ciri-ciri negara Islam. Negara yang sudah mengikuti Islam, kita kata. So, saya setuju satu part, negara kita bukan negara teokrasi. Tetapi dalam masa yang sama juga, dia kata bahawa undang-undang sistem syariah adalah undang-undang peribadi. Bab itu saya setuju in a way. Tetapi dia kata bahawa uh, bukan semua hukum agama perlu dijadikan undang-undang. Undang-undang sivil -undang adalah sumber utama undang-undang dalam mentadbir negara ini. Bagi saya, ya, yeah, perlembagaan kita adalah satu sumber untuk kita mentadbir. Tetapi sumber itu haruslah ciri utamanya tidak bercanggah dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Al itu saja. Simple. So, bagaimana bentuknya tak penting. Bagaimana ciri-cirinya, kita tidak bercanggah dengan akruan dan sunnah. Seksyen satu nak letak apa, perkara satu nak letak apa, itu tak penting. Itu bergantung kepada negara tersebut. Selagi mana dia mengikut acuan dan juga garis panduan tersebut, ia tidak pernah menjadi masalah. Tak pernah. Kita tak pernah mempersoalkan perkara tersebut. So, in a way, kita kata sebenarnya tidak ada perkara atau undang-undang yang bercanggah pun. Malah, kita dah bahaskan hari itu daripada segi undang-undang syariah itu sendiri di dalam negeri Kelantan itu undang-undang takzir itu bukan undang-undang Islam persi bukan itu adalah undang-undang takzir takzir arti kata undang-undang yang terpulang kepada pemerintah nak letak ataupun nak takbir bagaimana atau nak bentukkan bagaimana terpulang dan saya nak menjawab juga sebab saya menjawab Zahid tadi saya menjawab juga Uh, which in a way saya setuju dengan Zaid uh, Ibrahim in a way tetapi sedikit saya katakan bahawa sebab dia tak berpandangan bahawa uh, seolah-olah kita tak boleh langsung dengan agama you try macam mana sekalipun nak mengasingkan agama Islam ni akan ada sentiasa di situ itulah uniknya Islam ni eh? baik saya jawab Hasan Karim Hasan Karim mengatakan enakmen syariah manifestasi kehendak rakyat Kelantan kata Hasan Ahli PKR uh, ahli parlimen PKR Hasan Karim terima kasih Diana Anwar mempunyai pandangan yang berbeza dan right? mengatakan bahawa uh, keputusan mahkamah persekutuan membatalkan sejumlah peruntukan uh, dalam enakmen Masyarakat Kelantan. Hasan berkata dia sama seperti Ketua Hakim Sabah yang satu-satunya membuat penghakiman ingkar namun atas sebab yang berbeza. Pendirian saya dalam kontroversi perundangan ini mengambil kira sosiopolitik sejarah dan budaya negeri Kelantan. Tiga perkara yang menjadi sandaran hujah saya berada di dua di, di luar pertimbangan sembilan hakim. Penyembangan mereka adalah hanya berasas kepada undang-undang sedia -undang ada. Okay? So, of course, hakim hanya berdasarkan kepada perlembagaan. Bagaimanapun, saya ingin membawa perspektif lain iaitu di luar skop undang-undang perlembagaan iaitu soal politik katanya. Hassan Soal Pogua membangkitkan PAS yang telah mentah habis sejak 34 tahun lalu. Enakmen kanun jenayah adalah enakmen diluluskan oleh Dun Kelantan dan menjadi dua menjadi undang-undang apabila diperkenalkan oleh Sultan Kelantan. Rakyat Kelantan lebih 90% orang Melayu, lebih 33 tahun mereka telah memilih PAS, sebuah parti Islam. Rakyat memilih PAS di Kelantan melalui peti undi, bukannya secara ugutan dan paksa. PAS memerintah di Kelantan melalui pilihan raya dan demokratik mengikut lunas-lunas demokrasi, bukannya melalui kekerasan. Pada Jumaat lalu, okey. Ketua Hakim Negara, okey, mengulas lanjut Hassan kata, walaupun Mahkamah Persekutuan memihak pemetikian dan bukannya kerajaan, ia tidak bermakna isu berkenaan telah reda. Reda dan semua orang reda. Uh, boleh balik tidur nyenyak. Dia juga berkata, itu enakmen itu adalah manifestasi asas kehendak majoriti rakyat Kelantan yang telah menyokong pentadbiran PAS dalam 8 PRU berturut-turut. Uh, itu manifestasi uh, menurut uh, Hazan Karim. Kita aku dah menghormati pelan perlambang tapi saya yang bukan ahli PAS dan MP dari PKR menyokong dasar keperbagaian kaum dan agama di Malaysia. Menggesa supaya kita bersikap adil bukan saja kepada kerajaan PAS di Kelantan. Tetapi seluruh ramai jadual kantan yang mahu syiar Islam ditegakkan di negara kita. Baik. Yang pertama, saya nak jawab uh, saudara MP Ahsan Karim ni. Ya. Yang pertama, saya kata bahawa keputusan tersebut bukan keputusan daripada uh, Perdana Menteri. Now, daripada sembilan hakim tersebut, seorang hakim Sabah Sarawak mempersoalkan dia mempersoalkan kenapa perkara ini, petition ini tidak dibawa oleh peguam negara. Sebab itu dia mempersoalkan Locus Tendai, uh, Nick Allen membawa perkara tersebut. Dia berselisih dengan lapan orang itu bukan sebab dia tak setuju dengan petition tersebut. Dia berselisih kerana dia kata Locus Tendai, orang, the, the, apa, the party to the, orang kata apa, the trial itu, party tersebut bukan sepatutnya Nick Allen tetapi kerajaan. Now bila Hasan Karim mengatakan bahawa sepatutnya kerajaan kita kena melihat sekat terbuka dan sebagainya kalau AG yang bawa yes Hasan Karim boleh berkata demikian tetapi isunya perkara ini bukan dibawa oleh AG bukan dibawa oleh peguam negara persoalan undang-undang tersebut bukan dibawa oleh persekutuan pun dia dibawa oleh individu yang juga merupakan rakyat negeri Kelantan mempersoalkan undang-undang negerinya sendiri Maka adakah dia mempunyai lokus tendai? Jawapan saya, ya dia ada. Sebab itu bila hakim yang terakhir ke-9 itu mengatakan dia tak ada. Lokus tendai ni maksudnya dia ada ground untuk nak, dia ada ground untuk nak, nak apa orang kata, dia ada lokus, dia ada, ya lah, ground lah untuk nak bawa kes tersebut. Sebab itu saya kata dia ada ground, dia ada lokus tendai. Ya? Pertama, dia adalah rakyat negeri Kelantan yang terkesan, mungkin tak terkesan, terkesan atau tidak itu tak penting. Tetapi, dia adalah rakyat negeri Kelantan yang mempersoalkan enakmen syariah untuk negerinya sendiri. Maka, dia ada lokus kat situ. Yang kedua, menjawab Hassan Karim bahawa, uh, apa orang kata, Eji tak bawa perkara ini. Eji tak bawa isu ini. Yang bawa isu ini adalah rakyat negeri Kelantan sendiri. Dia bukan kisah majoriti atau minoriti. Persoalan undang-undang itu ditanyakan oleh rakyat negeri Kelantan kepada Mahkamah Persekutuan. Kita tahu dalam hal begini civil ini bahawa pemetian itu bertanya kepada uh, pegawai uh, ke, kepada hakim Mahkamah Persekutuan adakah perkara yang dibawa atau diluluskan oleh Dewan Undangan Negeri itu bercanggah atau tidak dengan perlembagaan Persekutuan. Dan yang kedua saya menjawab Hasan Karim. Sesuatu itu tidak hanya... Ini ya, perlembagaan. Perlembagaan menyatakan bahawa tidak dibenarkan mana-mana undang-undang bercanggah atau menyanggah perlembagaan. Menyanggah atau bercanggah dengan perlembagaan. Walaupun itu adalah pilihan rakyat negeri Kelantan terhadap pemerintah dia. Kerana apa? Perlembagaan itu ada di situ kerana itulah keluhuran perlembagaan yang kita maksudkan. Erti kata kalau perlembagaan itu, dia di situ untuk menjaga segala-galanya termasuk kaedah kita nak mewujudkan pentadbiran. Baik. Hasan Karim mengata, saya tahu Hasan Karim ni mungkin dia mocking. Dia mocking. Dia dia memperli rakyat negeri Kelantan. Eh, korang nak bising-bising apa -bising hal? Kelant oh, rakyat negeri Kelantan dah undi pas. Lantak dia lah nak letak pun undang-undang -undang sekalipun. Betul. Saya setuju. Kalau daripada sudut itu betul lah Hassan Karim dia nak mocking. Dia nak mengejek rakyat negeri Kelantan. Kerana itulah dia hasil yang kamu undi. Tapi dalam masa yang sama, kita kena fikir secara adil juga. Bila Nick Elin dia interview dalam satu interview, I think Caprice interview dia. Ini Caprice kot. Dia kata, dia tanya soalan. Kenapa nak mempersoalkan tentang liwat? Dia kata. So Nick Elin jawab macam ni. Dia kata contohnya kalau ada dua orang peliwat. Seorang Islam, seorang bukan Islam. Yang Islam ni, didenda dan mereka berliwat di Kelantan, umpamanya. Seorang ni kena 3 tahun syariah sebab dia Islam. Yang seorang bukan Islam, dia kena 20 tahun. Minimum 5 tahun. 377A, hukuman kandung kesesaan, minimum 5 tahun, maksimum 20. So, tak adil lah yang bukan Islam kena 5 tahun ke 20 tahun. Yang Islam maksimum 3 tahun. Itu maksimum mungkin boleh kurang lagi. Saya tak setuju. Betul. In one angle betul. Nampak macam, tapi ada orang yang kata, Alah, tak apalah, dia bukan Islam. Lantak dia lah. Yang penting Islam ni kita kena selamatkan. <laughs> saya jawab macam ni. Lagi tak adil, Nek Saya tambah. Ha? Dari saya tambah. Dalam kes Iki Putra, yang Islam tu bukan sahaja akan dipenjarakan 20 tahun civil, dia juga akan dipenjara 3 tahun syariah. So, dia kena 2 kali hukuman. Yang bukan Islam, dia kena sekali je. Iaitu masuk penjara atau sebatan Macam lah dan kedua-dua sorry uh, uh, penjara dan sebatan tetapi yang Islam tadi dia kena juga civil undang-undang jenayah civil tu 20 tahun 5 ke 20 tahun tapi kalau ada undang-undang syariah dia kena juga syariah sebab itulah Iki Putra mempersoalkan aku dah kena dengan undang-undang jenayah kenapa aku kena kena dengan syariah lagi dah dua kali hukuman dia kena kena sekali dah lah Alalantah lah, is. Itulah adil. Itulah keadilan. Kita bercakap adil, adil, adil. Tapi kita sendiri tak mempraktikkan keadilan. Itu kadang-kadang saya pelik tuan-tuan. Eh? Oh, kita memperjuangkan keadilan. Memperjuangkan keadilan. Tapi bila sampai bab macam ni, kita tak adil. Yelah, dia buat dosa dan dan kesalahan. Itu satu hal dia lah. Tetapi dalam masa yang sama, kita kena adil dalam menghukum. Kita kena adil dalam kita menghukum dan membawa saya kepada satu benda ini membawa kita kepada satu persoalan yang besar tuan-tuan. Satu cerita yang besar. Ceritanya adalah adakah pas eh right, menggunakan nama dakwah bagi membawa ideologi demagogi. Ha, ah, demagogi ni apa? Apa demagogi is okay. Baik, saya tunjuk tuan-tuan eh saya saya tafs apa berdasarkan dewan demagogi ni demagog eh Demagogi adalah kaedah atau amalan penguasaan politik dengan membangkitkan atau mengapi-ngapikan perasaan rakyat secara tidak rasional. Masyarakat yang dipimpin oleh seorang pemimpin yang menguasai fahaman akhirnya mencetuskan Perang Dunia Kedua. Ah ha, yang ni, yang, yang ni lah, contoh dia lah. Tetapi kaedah atau amalan penguasaan politik membangkitkan perasaan rakyat secara tidak rasional. Kenapa saya kata tidak rasional, tuan-tuan? Okay. Saya tertarik eh, bila kes Nick Allen ini dibawa dia saya kan nampak bahawa kaedah PAS bangkitkan isu ni. Dia kata, tengok. Even Muhyiddin Yassin sendiri tulis. Tengok. Sekarang ini kerana perkara ini, Kelantan boleh buat rumah pelacuran. Kelantan boleh berzina. Kelantan boleh berjudi. Kerana ini semua telah dibatalkan. Baik. Siapa yang cakap demikian, saya minta dia yang buat benda tu di Kelantan. Saya saya cabar dia buat rumah pelacuran dan rumah perjudian di Kelantan. Saya cabar dia. Sebab saya tahu dia akan kena tangkap. Sebab walaupun enactment syariah itu tidak ada, kita ada enactment undang-undang sivil yang lagi teruk. Liwat tak ada. Cuba kamu meliwat di Kelantan. Tak, liwat ni jangan fikir liwat lelaki. Eh. Liwat perempuan boleh kira liwat. Meliwat isteri, walaupun dia isteri kita, dia boleh tuduh kita sebagai liwat tau. Jangan main-main. <laughs> ha, ni kaki kaki yang kaki kaki lewat ni uh, haram tu. Kan? Cuba buat try try. Since tak ada lagi undang syariah, cuba lah buat. Isteri kamu mengadu dengan polis 377 20 tahun dalam penjara kamu. Berani buat? Tetapi saya nak tunjukkan bahawa bagaimana mereka menggunakan kebodohan rakyat. Pertama, Nick Elin tidak pernah mempersoalkan undang-undang zina. Itu tak pernah masuk dalam mahkamah. Tetapi itu yang dibangkitkan. Kedua, judi tidak pernah Nick, Nick Allen bawa tetapi telah ditarik balik. Ada orang kata, jadi lapan orang Kelantan boleh berjudi lah. Ada seorang peguam syariah Sarawak tu, kawan saya tunjuk saya. Dia kata, ni abang macam mana ni ada seorang peguam syariah kata lapan ni Kelantan boleh berjudi. Saya kata, pergilah berjudi kamu boleh tengok. Dan yang kedua saya kata, Nick Allen tak pernah mempersoalkan tentang judi. Dia bawa section tersebut tapi sebelum keputusan dia dah tarik balik Judi tu dia dah tarik balik. Tak ada. So zina tak ada, judi tak ada. Maksudnya masih kekal dalam syariah. So dekat mana yang orang kata lepas ini bolehlah berzina, lepas ini bolehlah berjudi. Dekat mana? Sedangkan undang-undang tu dalam syariah itu masih ada. Nick Elin tak pernah mempersoalkan dua seksyen ini. Yang 16 itu menunjukkan betapa bodohnya dia orang ni nak membaca benda yang paling asas pun dia orang tak pandai. Tapi dia punya semangat nak pergi menentang tu, oh, hebat. Tapi bila kita tanya benda asas, langsung tak tahu. Saya saya ter bukanlah tak jumpa, saya ter, berjawab lah dengan seseorang dalam online. Dia kata lepas ni tak uh, habis lah negeri Kelantan ni. Tak boleh lagi menghukum zina. So, saya tanya soalan. Nick Elin bawa ke? Eh, kemen uh, zina dalam apa mana, dalam mahkamah syariah, dalam uh, keputusan mahkamah persekutuan tu? Saya tanya. I tak kisahlah semua tu. Yang penting sekarang ni habislah syariah kita. Hukum, apa mahkamah syariah, mahkamah syariah kita dah habis. Saya kata tak jawab soalan saya tadi. Tentang syariah, tentang zina. Adakah Nick Elin bawa perkara itu dalam mahkamah persekutuan? Dia tak berani. Tak berani ke? Dia tak nak jawab ke? Itu tak penting lagi. Tak penting. Tapi dia tak tak membahaskan perkara tersebut pun. Sebab apa dia tahu benda tu akan makan diri dia. Sama juga dengan judi. Ya. <laughs> ada orang kata, ah, habislah boleh berjudi dekat Kelantan. Saya setahu saya dekat Kelantan tak ada nombor ekor. Kan? Ha. Betul tak? Dekat Kelantan tak ada 4D. Jadi judi apa ni sebenarnya? <laughs> okay. Ke okay, Kelantan tak mengaku bahawa sebenarnya Kelantan antara negeri yang tinggi judi online. Judi haram antara negara yang negeri yang tinggi ya. Eh? Judi online dan judi haram. Sebab dia tak ada 4D. Yelah nak ada 4D kat Kelantan pun susah juga. Sekarang ni judi online ni senang download je dekat phone. Kan? Tak payah. Orang nak, kita nak detect pun susah. Jadi saya baca satu artikel itu. Kan? Bahana demagogi atas nama dakwah daripada Hazman Bahrum. Uh, Panjang artikel tapi saya baca sikit. Dalam semua masyarakat Muslim pasca kolonial terdapat satu keresahan yang semacam universal sifatnya. Bagaimana untuk menginstitusikan hukum hak, -hak agama melalui sarana undang-undang moden? Di kebanyakan negara pasca kolonial dengan penduduk majoriti seperti Malaysia, Muslim Malaysia, Indonesia, Brunei, Pakistan dan di serata belahan dunia lain, pelbagai cara dan eksperimen perundangan moden telah dilakukan dengan hasil yang bermacam-macam. Ada yang berjaya, ada yang tidak berjaya dan ada yang gagal. Pertanyaan penting yang perlu diajukan apabila kesungguhan negara ini mahu memasukkan hukum hakam agama ke dalam kerangka undang-undang adalah penting untuk dilihat. Banyak motivasi mereka datang daripada imej bahawa selainnya dunia para kolonial yang politik, ekonomi, perundangan dan pelbagai bentuk dikuasai umat Islam adalah zaman yang lebih baik. Jadi umat Islam perlu kembali ke zaman tersebut. Semangat inilah terpapar lewat penulis tokoh-tokoh Islamis seperti Hassan al-Banna, Syed Kutub, Maududi dan ramai lagi. Namun dengan hambatan dan cabaran semasa yang sudah memasuki zaman moden, bahkan mereka sendiri pun hidup di bawah rangka negara dan perundangan moden, persoalan menjadi sesuatu yang terbentuk penerapan bagaimana mahu menerapkan undang-undang yang pernah dijadikan jalankan pada zaman pramoden melalui rangka undang-undang moden kini. Di Malaysia semangat inilah mahu dicapai melalui usaha penggubalan undang-undang syariah dan pengukuhan yang bermata airkan idea-idea oleh sarjana seperti Prof. Ahmad Ibrahim, Tunku Hamid dan lain-lain. Okey. Um, saya bawa ni bawah ni. Ya. Uh, demagogi. Okey. Selama ini, wacana masa di Malaysia tentang hubungan Islam dengan undang-undang majoriti adalah berbentuk sahala saja. Iaitu kefahaman bahawa Islam menyuruh melaksanakan undang-undangnya maka peruntukan-peruntukan mesti digubal mencakupi seluruh suruhan-suruhan agama tersebut. Kefahaman yang ini terus diperkasakan dan disebar luas melalui pelbagai bentuk penyebaran maklumat sehingga melahirkan cara fikir yang melihat syariah sebagai suatu yang monolitik, kaku dan tidak berkembang langsung. Penyebaran maklumat sehingga bukan sahaja melahirkan kecetekan pemikiran tapi mengandeng-andengkan kecetekan tersebut. Kecetekan tersebut hingga boleh menjadi ejen penyebar luas juga atas nama dakwah mampu dicapai dengan satu cara iaitu demagogi. Demagogi ini berlaku sekurang-kurangnya tiga peringkat individu, pendidikan dan politik. Fadimana bernama demagogi dengan istilah yang berasal dari Yunani iaitu demos, masyarakat atau rakyat, agogos iaitu pemimpin berpengaruh bukan sesuatu yang baru. Ia merujuk kepada pengaruh masa yang digerakkan oleh seseorang atau sekumpulan pemuka politik supaya meraih sokongan tanpa perlu berfikir secara rasional. Tentu ia boleh dicapai dengan pelbagai cara harapan yang ditawarkan oleh orang politik, menaikkan semangat melawan musuh musuh yang nyata atau hayalan, menggunakan agama atau kepercayaan majoriti dan bermacam-macam strategi lagi. Selebihnya tuan-tuan boleh baca dekat Malaysia kini. Now, demagogi ni tuan-tuan, konsep demagogi ni kata bukan agama saja tetapi bangsa juga sedemikian. Di mana kita jadi satu bangsa yang akhirnya bangsa yang menyokong membuta tuli dan menyokong atas dasar kemarahan. Dan kemarahan kita itu bagus. Marah ni bagus, tuan-tuan. Tapi kemarahan atas kejahilan dan penipuan sang politikus bukannya atas dasar yang kita kaji dan lihat sendiri. Saya so, bagi contoh tadi lah, tuan-tuan. Apabila ada orang seperti yang ada undang-undang syariah, lepas ini habislah dia, uh, macam Muhyiddin, bekas Perdana Menteri semalam saya sebut, kan dia mengatakan habislah ni, lepas ni negeri Kelantan ni habis, hancur. Sebab apa negeri syariah syariah dipertikaikan mahkamah syariah telah dihapuskan. Lepas ni bolehlah berzina di negeri Kelantan, bolehlah berjudi di negeri Kelantan. Itu yang saya maksudkan dengan demagogi. Di mana penyokong menyokong dalam kadar dia bodoh dan jahil. Dan pemimpin dalam kadar dia ada ilmu, dia terus membakar dengan perkara yang tidak benar dan palsu. Jadi yang penat menjawab kita lah. Kita kata tak ada, dia tak berlaku sedemikian. Tetapi bila kita kita tak ada, orang yang dengar tu dia tak akan dengar cakap kita. Sebab dia kata tengok sudah diputuskan oleh mahkamah. Saya kata iyalah mahkamah dah putuskan tetapi bukan itu yang diputuskan. Bukan perkara tersebut yang diputuskan. Memang mahkamah yang memutuskan tetapi bukan itu yang diputuskan. Bila diputuskan perkara lain tetapi ditunggang perkara lain itu yang jadi masalah. Itu yang jadi isu. Itu yang jadi demagogi. Itulah taktik yang telah digunakan sekian lama untuk nak membakar right? membakar semangat membakar orang kata apa uh, perkauman membakar keagamaan melampau di kalangan rakyat demi apa demi undian sokongan politik Nick Elin hari ini menyatakan bahawa dia terima dakwaan ugutan bunuh semalam Peguam Nik Elin Jurina Nik Abdul Rashid membuat tiga laporan polis setelah mendakwa menerima beberapa ugutan bunuh susulan tindakannya mencabar enakmen syariah Kelantan. Nik Elin memberitahu NST banyak ugutan diterima termasuk untuk menyembelihnya selain serangan di internet. Saya sudah tidak dapat mengira berapa banyak ugutan yang dilakukan kerana individu-individu tidak faham. Kalaulah mereka meluangkan masa membaca dan memahami undang-undang dan sebab di sebalik cabaran itu mereka akan faham. Ni Elin, saya nak bagi tahu. Pentaksub-pentaksub ini, dia takkan nak... Pertama, pentaksub-pentaksub ini, mereka bukan orang yang membaca. Sebab itu dia jadi pentaksub. Mereka bukan orang yang berfikir. Sebab itu mereka jadi pentaksub. Mereka bukan orang yang kritik dalam pemikiran. Mereka adalah orang-orang yang bodoh. Orang yang bodoh ini adalah apabila elbu mereka disaluti dengan ketaksuban. Sebagaimana saya kata saya awal tadi. Bila geng-geng itu kata pelanta, mereka pun mengatakan pelanta, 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 pelanta. Walhal akhirnya mereka mendedahkan orang yang kata pelanta itu mendedahkan saya sebenarnya tak melakukan perkara tersebut. Masuk penjara pun tak pernah. Tetapi mereka percaya. Bila kita Nick Allen mempersoalkan tentang undang-undang PAS yang dibuat oleh PAS mereka meng, me, me apa me, membuatkan semangat kata inilah dia undang-undang Islam inilah dia syariah inilah dia hukum Allah yang sekarang ini telah di diperkotak-katikkan tambah pula Ning Elin tu tak bertudung kan dia tengok yang itu oh dia kata inilah dia uh, puak sekular puak liberal puak kafe sediakan so, elemen ini dia tutup satu elemen lain iaitu betapa bodohnya pemerintah PAS dalam mengubah undang-undang Betapa bodohnya pengubah, apa uh, pemerintah PAS dalam mengubal undang-undang. Saya nak bagi konteks tuan-tuan eh. Berbeza Kelantan dengan Terengganu. Kita tengok Terengganu. Terengganu mahu pastikan undang-undang syariah negeri tak bercanggah perlembagaan. Mahkamah negeri Terengganu sedia, kerajaan negeri Terengganu sedia meneliti keputusan Mahkamah Persekutuan yang membatalkan 16 peruntukan jenayah syariah Kelantan yang bercanggah dengan undang-undang persekutuan. Menteri Besar Samsuri Mahmata berkata, penelitian ini akan merangkumi semua aspek keputusan mahkamah. Selain itu, kerajaan negeri, langkah tersebut diambil bagi memastikan kanun jenayah syariah Terengganu tidak bercanggah dengan peringkat persekutuan. Selain itu, kerajaan negeri turut mengambil tindakan sewajarnya sekiranya terdapat pihak yang ingin mencabar enakmen kanun syariah. Okay. So, Terengganu, on the other hand, akhirnya dia kata baik rasional saya kata inilah sikap berasional saya tak taksub tuan-tuan eh kalau betul tindakan itu maka saya kata dia betul walaupun samsuri dan terengganu adalah negeri pas saya setuju dengan tindakan samsuri dia pergi turun tengok balik mana yang bercanggah kita ubah supaya sesuai dengan lembaga apa dengan perlembagaan persekutuan tidak ada persoalan sepatutnya Sepatutnya kita kena harmoni sedemikian. Ah jadi is bermakna undang-undang Islam ni di bawah daripada undang-undang kafir. Soalan saya, siapa kata undang-undang sivil -undang tu undang-undang kafir? Dan siapa yang telah mengislamkan undang-undang Islam? Undang-undang syariah negeri-negeri tu, siapa yang mengislamkan? Bila dia ambil syahadah? Kita kata tuan-tuan, undang-undang ini Selagi mana dia tidak bercanggah dengan al-Quran dan as-Sunnah, letaklah ama, nama apa sekalipun sivil ke, jenayah ke, iswardi ke contohlah kan. Ia adalah undang-undang yang selari. Itulah undang-undang Islam. Apa sahaja yang tidak bercanggah dengan al-Quran dan as-Sunnah itulah undang-undang Islam. Kalau tak faham benda asas ini, tak payah bercakap tentang Islam. Tak payah kononnya terpaling Islam terpaling pejuang, terpaling pendakwah, tak payah. Kalau asas ini pun kamu tak faham. Kalau asas ini pun kamu tak faham, tak payah cerita bab-bab lain tuan-tuan. Kalau ini merupakan asas kepada perjuangan, sorry, kepada Islam. Asas kepada Islam selain ibadah, selain akidah, undang-undangnya mengatakan bahawa apa sahaja yang tidak bercanggah dengan al-Quran dan as-sunnah maka itu diterima sebagai sebahagian daripada Islam. Tonton saya nak tanya apa hukum kita pakai mikrofon? Ni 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 mikrofon ni apa hukum dia? Tonton boleh cari dalil ke dalam al-Quran, dalam hadis tentang pakai mikrofon. Sesungguhnya sesiapa yang memakai mikrofon maka dia akan masuk ke dalam syurga. Kan? Ha. Uh. Macam? kan? Ada ke? Ataupun buatlah apa sahaja selagi mana tidak bercanggah dengan Al-Quran dan Al Sunnah maka itulah Islam. Betul? Jadi sebab itu tuan-tuan saya tertarik sebenarnya dengan apa yang dinyatakan oleh Terengganu ini. So kalau Terengganu boleh revise balik undang-undang dia, sanggup nak revise balik undang-undang dia, so sebenarnya apa isu kita? Kalau Terengganu boleh revise balik undang-undang dia, adakah kita mengatakan bahawa Terengganu telah kafir? Adakah kita mengatakan bahawa Terengganu itu telah tunduk kepada kekafiran? Bahawa pas Terengganu itu telah jadi kafir? Kerana tunduk kepada kekafiran? Adakah sedemikian? Kalau tidak tuan-tuan, hashtag pasik. Hashtag pasik boleh tak? <laughs> ah. Baik. Okey, habis kat situ. Right? Kita fikir-fikirlah apa yang saya nyatakan malam ini. Okey. Saya bawa uh, satu kenyataan daripada Hamzah. Berkenaan, sorry, berkenaan daripada... Uh, Uh, pengkhianat PKR dahulu eh? Kesian dia Saifuddin Bukan Saifuddin Zansudion Alright Tak timbul isu Kelayakan Hamzah bertanding Jawatan Presiden Saifuddin Seorang Ahli Majlis Tertinggi MPT Bersatu Saifuddin Abdullah berkata Tidak timbul isu Sama ada seterusnya agung itu Parti itu Hamzah Zainuddin layak bertanding Sebagai Presiden atau tidak ini kerana katanya Hamzah tidak pernah menyatakan hasrat untuk menduduki jawatan nombor satu. Sepanjang pengetahuan saya, Datuk Seri Hamzah tidak pernah menyatakan hasrat bertanding. Jadi sepatutnya tak timbul pun soalan sama ada dia layak ataupun tidak. Saifuddin berkata demikian ketika menjawab dakwaan serta spekulasi, Hamzah dikatakan bersedia mencabar jawatan itu bagi menggantikan uh, Muhyiddin. Pada November lalu, Muhyiddin membuat pengumuman untuk tidak mempertahankan jawatan sebelum menarik keputusan tersebut pada keesokan harinya dengan memberi alasan isterinya meminta agar dia kekal. Um, uh, terdahulu portal FMT memetik sumber dalam parti itu mendakwa Hamzah tidak layak bertanding pada pemilihan yang akan datang. Ini kerana perlembagaan parti mensyaratkan hanya ahli yang telah menggetui menggetu MPT sekurang-kurangnya dua penggal saja dia benar bertanding lima jawatan tertinggi. Menurut sumber itu lagi, satu-satu cara untuk memulihkan ahli perlembagaan itu larut itu bertanding adalah dengan memindah perlembagaan parti. Perkara itu turut disahkan oleh seorang lagi ahli MPT Razali Idris yang juga ketua penerangan bersatu. Razali menegaskan Mengesahkan mengenai syarat yang peruntukkan dalam perlembagaan parti, namun enggan mengulas lanjut. Bagaimanapun dia menyatakan tidak ada keperluan untuk memindah. Betul, tidak ada keperluan untuk memindah katanya. Dia juga bersetuju bahawa tidak perlu timbul sebarang isu mengenai hasrat Hamzah untuk bertanding jawatan berkenaan. Saya setuju sebenarnya di dalam perlembagaan di dalam perlembagaan bersatu bahawa hanya yang menduduki kedudukan uh, tertinggi MPT selama dua penggal yang layak untuk bertanding presiden. Betul. Soalan dia sebagai setiausaha agung kenapa hamzah tidak memegang jawatan tersebut eh majlis pimpinan tertinggi itu soalan eh bekas menteri KDN kot. bekas menteri penuh tu menteri kanan lagi tetapi tak layak bertanding presiden now cerita hamzah untuk nak menggantikan Zah uh, Muhyiddin yassin ni bukan cerita baru kisah ini adalah kisah yang lama dah berlaku tetapi, macam saya kata, bahawa mereka menafikan ada rifles di dalam parti. Mereka menafikan ada persekitaan, ada kem di dalam parti. Semalam Peja menafikan ada kem di dalam parti. Malah Hamzah sendiri mengatakan, tak ada, tak ada, tak ada. Tuan-tuan, orang yang kata tak ada lah, yang Muhyiddin Yassin akan sentiasa dan perlu berhati-hati. Kerana apa? Kerana mereka akan, dia ni lah yang akan jadi duri dalam daging. Dia ni lah yang akan menjadi duri di dalam daging. Dan bila dia menjadi duri di dalam daging, kita akan dapat ti nanti bahawa dia akan merosakkan bersatu. Tuan-tuan jangan terkejut. Kan? Jangan terkejut. Saya bukan kata uh, apa nama si siapa nama dia si Hamzah Zainuddin yang menyuruh enam orang tu lompat. Tetapi uh, <laughs> tapi uh, ya. kan setelah Pendek je cerita tu dia Nanti saya buat cerita lain Sebab saya ada meeting sekejap gini Terakhir sekali Okay Tuan-tuan uh. tolong share Boleh 88 share Aduh 1.1k 88 share Alah Hai sekali tuan-tuan. Puat Zakarshi kata Rafizi kaki tembelang. Tak boleh pakai. Puat Zakarshi kata. Baik, kita dengar. Seorang ahli MKT AMNO Muhammad Puan Zakarshi menyifatkan Program podcast yang dikendalikan oleh Menteri Ekonomi Rafizi Ramli hanya membentangkan formula dan bukannya penyelesaian. Menurut Puan, rakyat sudah jemu mendengar formula dan alasan dari Rafizi kerana mereka hanya mahukan penyelesaian terhadap harga barangan, kereta dan tol selain penyelesaian terhadap penurunan ringgit. Dalam satu hantaran di Facebook, Puan turut mengkritik podcast Rafizi yang bertajuk yang bakal menteri hanyalah gimmick untuk mempopularkan diri tanpa penyelesaian. Justru itu, Puan membidas Rafizi supaya tidak membuang masa rakyat untuk mendengar temberangnya sambil mencadangkan supaya menukar nama podcast tersebut kepada ini kejayaan formula saya. Puan dan juga speaker DUN Johor dilihat lantang mengkritik timbalan presiden PKR itu apabila sebelum ini pernah menggelar Rafizi sebagai raja formula temberang. Puan juga dalam satu hantaran pada 9 Februari lalu meluahkan rasa tidak senang dengan penjelasan Rafizi berkaitan kejatuhan harga ringgit berbanding dolar Amerika Syarikat. Puan berkata Rafizi hanya mencari salah dan menjaja cerita basi dengan mengaitkannya dengan skandal 1MDB ketika era Najib Razak sebagai Perdana Menteri. Baik, kita baca kenyataan daripada Puan. Podcast YBM Rafizi hanya bentang popular. Alasan, kata Puan. Oh, okay. Seorang pemimpin AMNO mengkritik program Bual Bicara Podcast YBM yang bakal menteri dikendalikan Rafizi yang didakwa hanya membentangkan formula dan alasan berbanding kejayaan mengurus ekonomi. Ahli Majlis Tertinggal AMNO Puan Zakashi berkata rakyat sudah jemu mendengar formula daripada Rafizi apabila hakikat ketika ini ringgit semakin melemah, barangan asas naik mendadak dan harga kenderaan meningkat. Cuba turunkan satu daripada isu di atas. Rakyat jemu dengan formula dan alasan. Podcast yang bakar menteri gimmick mempopulikan diri. Jangan buang masa dengan temberang. Tukar nama podcast kepada nama baru. Ini kejayaan formula saya, kata Puan. Adun Rengit itu sebelum ini lantang mengkritik timbalan PKR, Presiden PKR dengan menggelarnya Raja Formula Temberang. Menjengah di ruangan komen, pertelingkahan itu menarik perhatian warga maya Adrian Hakim yang mempersoalkan ke keutuhan kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim. Kenapa terus berbalah? Adakah petanda kerajaan perpaduan akan runtuh dalam tahun ini? Soalnya. Baik. Oh, tu komen, -komen lah. Yang pertama sekali, eh, saya tertarik nak dengar apa komen pimpinan-pimpinan PKR atau pimpinan-pimpinan AMNO -pimpinan tentang kenyataan-kenyataan lancang sebegini yang datang daripada pimpinan AMNO. Saya tertarik. Setelah Puat mengeluarkan kenyataan sebegini, saya tertarik nak mendengar apakah Uh, apa orang kata desakan ataupun ugutan letak jawatan atau dipecat daripada pimpinan-pimpinan PKR atau pimpinan-pimpinan AMNO -pimpinan kepada Puan Zakarshi. Sebab tuan-tuan saya kata bila Hasan Karim bersuara punyalah kita punya apa orang kata tak cukup langit dan bumi untuk kita nak pergi bantai dia. Daripada orang kita sendiri. Tetapi kenapa bila AMNO dan Puan Zakarshi bersuara kita seolah membisu dan menikus. Adakah kita sekarang ini berada di bawah UMNO? Sehingga kita mengikut telunjuk mereka ke mana sahaja? Kita bantai dia, dia, dia bantai kita teruk-teruk. Dia bantai kita tak apa. Ke macam mana? Saya bukan kata semua UMNO. Saya kata ni Puat ni. Okay, yang kedua. Saya dengan besar hatinya menjemput saudara Puat Zakar ke podcast Rafizi. Apa kata daripada Puat pergi tulis macam tu, Puat pergi datang ke podcast Rafizi. Tak apa. Kalau tak ada slot, saya akan pastikan ada slot. Kalau Rafizi tak nak, saya nak Puan Zakashi datang kat pokas saya pula. Saya nak tanya pula Puan Zakashi banyak soalan. Kan? Macam contohnya bila dia sebut ringgit tadi, dia ada satu formula. Satu cara bagaimana kita nak naikkan ringgit. Tahu macam mana tuan-tuan? Naikkan OPR. Saya tanya pada Fuad, selain daripada naikkan OPR, bagaimana nak naikkan ringgit? Sekarang ni OPR kita bergisar kepada tiga. Tuan-tuan pun dah terasa kan bayar bank sekarang ni kan? Dengan apa BLR, Base Lending Rate tuan-tuan kan? Kalau kita naikkan kepada 3.25, itu maksimum. Atau kita naikkan kepada 4, atau kita ikut US. Naikkan kepada 5, atau 5.25. Adakah itu yang puat nak, yang puat boleh sediakan? Ataupun puat sekadar, hanya boleh tembak, tetapi tak boleh pun bagi solution. Macam Rafizi. Apa Rafizi berjaya buat? Okey. Tiga, BLR sorry uh, OPR memang bukan ditentukan oleh kerajaan dia ditentukan oleh Bank Negara Malaysia Bank Negara Malaysia merasakan tak perlu naik OPR sekarang ini despite uh, lemahnya ringgit kerana dua perkara yang besar berlaku dalam dunia pertama interest rate yang dinaikkan oleh US berbanding kita kita tak naik interest rate itu yang pertama yang kedua kelemahan ekonomi China sebab trading kita paling besar dengan China sekarang ini even Uh, apa orang kata CPI China adalah negatif. Consumer Price Index China is going down. Ekonomi China sekarang ini menurun. Kedua dua ini negara besar US dan juga China bagi impact kepada mata wang kita. Okey, solutionnya bagaimana? Ada satu cara. Kita naikkan OPR. Kita paksa naikkan OPR. That's one way to do it. Dan bila dia menyentuh revisi tentang tentang 1 MDB. Kenapa tiba-tiba Puan Zakaria melenting. Adakah itu tidak benar bahawa keadaan ekonomi dan hutang kita terkait dengan 1MDB? Interest kita saja nak bayar hutang, interest saja 2 bilion. Itu 2 tahun bajet negeri Kelantan. Hutang kita saja lebih 50 bilion untuk 1MDB saja. Kita tak kira lagi lah projek-projek yang bocor. Uh, apa orang kata? Uh, um, what do you call that? Subsidi-subsidi kita yang bocor dan sebagainya. And you expect Ravizi untuk solve benda itu dalam masa dua tahun? Dan kamu ada dalam kerajaan ini. Nih. Apa yang kamu buat untuk tolong kerajaan ini? Dia bentang formula. Okay, kamu ada formula yang lebih baik? Bagilah kat dia. Kamu kata di kaki temberang. Bagilah formula yang lebih baik. Yang bukan kaki temerangnya. Yang betul-betul boleh berkesan. Kamu bukan berada di pihak pemegang. Kamu ada dalam kerajaan. Bagilah. Ataupun sebenarnya. Yang kaki temerang itu. Adalah Fuad Zakar <laughs> Baik tuan-tuan. Selamat malam. Selamat beristirahat. Sekian saja daripada saya. Kita jumpa lagi yang penting. Lawan. Tetap lawan. Salam. Ah.